Okay. Okay, good game dimainkan oleh kedua-dua pemain. Okay, in this position, hitam menang sebab buat checkmate. Kalau tengok, King putih tak dapat elak daripada serangan bishop dan putih tak dapat block. Disebabkan dua-dua bishop hitam aktif dan queen hitam menyekat King daripada lari, berlakulah checkmate. Kita tengok position di mana putih membuat mistake ataupun blunder yang mengakibatkan hitam untuk pemain dengan selesa apabila putih gerakan queen ke D3. Dengan ini, hitam dapat menolak F5 dan kita dapat tengok hitam ada pawn yang sangat kuat di center dan dapat ditolak untuk menyerang putih bertubi-tubi. Sebab kita tengok tadi, dapat fork, endless fork dibuat oleh hitam. Di sini, putih untuk gerakkan kuda ke G3, lari daripada serangan pawn ataupun kuda ke D2. Elak daripada serangan pawn terlebih dahulu. Kemudian, mungkin dapat cuba menyekat lah atau menghalang serangan hitam. Jika tengok di peringkat pertama, peringkat opening, player hitam ataupun terkenal dengan durian opening, okay. Hitam membuat opening yang sangat pelik ataupun jarang dilihat, iaitu Benko Gambit. Bukan kuih bangkit, Benko Gambit. Hitam tolak B5 bagi free point. B5 merupakan free point. Dan sini putih boleh makan. Sekiranya putih makan pawn tersebut, hitam akan menolak, boleh menolak E6. Ini antara variation yang boleh hitam mainkan.
Dan sekiranya A6 dimainkan, hitam mengajak putih untuk makan satu lagi pawn. Dan sekiranya putih accept ataupun makan pawn di A6, hitam akan makan menggunakan bishop. Dan dapat tengok bishop di A6 sangatlah aktif dan menyerang bishop putih di petak F1. Dan sekiranya putih menolak pawn E ke depan, lepas bishop makan bishop, king makan balik, putih dah tak boleh castling. Okay, Benko Gambit biasa dimainkan untuk initiate ataupun untuk memulakan queenside attack. Dan kita lihat tengok position hitam, buah hitam lagi banyak yang dah develop ataupun aktif berbanding buah putih. Sini putih boleh keluarkan knight F3 sekiranya tak nak makan pawn di B5. Sekiranya hitam makan, putih boleh sambung developkan piece dengan knight ke C3. Position ini sangatlah okey untuk putih kerana lagi sekali putih mendahului dengan development. Dua kuda putih dah keluar. Okay, jadi ini good for white. Okay, kalau korang suka video kali ini boleh like dan subscribe. Sebarang komen boleh komen di bawah.